kekuatan kita committed untuk jadi pengikut Rasulullah. Kita committed nak jadi hamba Allah yang layak masuk syurga. Ramai yang mengaku hamba Allah tapi tak bimbang. Ibadah tertolak. Bimbang ibadah tidak ikhlas. Bimbang ibadah tidak istiqamah. Sebab itu kita nak bang yang paling sulit sekali adalah istiqamah. Kita boleh kita tahajud tapi nak hari-hari istiqamah bukan perkara mudah. Kita boleh bersedekah tapi nak hari-hari bersedekah kita juga mungkin tidak cukup kuat. Kita hari-hari nak buat baik tapi kita boleh buat baik tapi belum tentu hari-hari buat baik. Kita nak jaga lidah kita supaya bercakap hanya yang elok-elok tapi nak istiqamah untuk menjaga lidah supaya tidak tercebur balik kepada sembang-sembang yang tidak berfaedah, yang menambahkan dosa kita, yang menyebabkan pahala-pahala kita habis terbang kepada orang kerana terlalu banyak bercerita tentang orang lain. Dan untuk bangunkan semangat suka mohon maaf. Cepat-cepat minta maaf, cepat-cepat hulurkan maaf. Kerana kita kata kekuatan seorang hamba Allah itu adalah memaafkan. Sebab itu satu daripada ciri hamba Allah yang layak masuk ke syurga, yang dimudahkan Allah masuk syurga, ialah orang yang paling mudah memaafkan. Besar mana pun kesalahan seseorang kepada dia, tetapi dia bersetuju, dia rela, dia suka, dia bahagia untuk memaafkan. Sebab itu kalau kita mengambil cerita junjungan besar ketika seorang kafir Quraisy meletakkan pedang di lehernya. Okey, sehingga sambil berkata, siapa yang dapat tolong kamu ya Muhammad. Okey, tapi junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tenang menyatakan, okey, yang akan tolong aku adalah Allah. Maka mendengar perkataan Allah sahaja, pedang yang dipegang oleh kafir Quraisy tadi jatuh ke tanah dan diambil oleh Rasulullah dan diletakkan ke lehernya. Maka Nabi bertanya kepadanya, siapa yang mampu menolong kamu? Maka kafir Quraisy itu mengatakan, yang boleh tolong aku adalah engkau kerana pedang aku ada di tangan engkau sekarang. Okey, kecuali engkau mahu memaafkan aku. Sebab itu Nabi walaupun dah sampai ke peringkat nak dibunuh, pedang dah sampai ke leher, tapi tetap aku maafkan kamu dengan syarat kamu tidak buat lagi benda yang sama pada siapa-siapa pun sepanjang hidup kamu. Kalau kamu berjanji untuk tidak melakukan apa yang kamu buat dengan aku sebentar tadi kepada semua orang sepanjang hidup kamu, maka aku akan maafkan kamu. Maka bila mendengar itu, maka Quraisy itu pun mengaku bahawa dia akan mentaati apa yang dijanjikan dengan Rasulullah, dan akhirnya Nabi dengan mudah saja, tak perlu tunggu sebulan, tak payah tunggu seminggu, tak payah ada amaran-amaran, ugut-ugutan tak ada, hanya peringatan. Dan dengan paling mudah Nabi memaafkan. Kamu boleh ambil pedang kamu dan berangkat. Contoh, kita baru terjentik jari saja, baru daun jatuh kat laman kita je, baru parking sengit sikit depan rumah kita je, kita dah bengkaknya lama. Belajarlah untuk memudahkan memberi maaf, terutama pada suami, pada anak, pada keluarga, pada mak mentua, pada adik-beradik. Okey, sebagai kaunselor, semalam saja kemarin, seorang adik-beradik, seorang alung kata, Kak Long datang mengadu tentang sikap adik-adiknya. Adik-adiknya yang tak pernah memandang positif kepada dia. Adik-adiknya yang tak pernah faham siapa dia, tak pernah ikut walaupun dia alung. Contohnya, maknanya kita kata dalam tradisi orang Melayu, alung itu biasanya orang yang paling banyak berjasa pada adik-adik. Okay? Dia kata, saya lah orang pertama yang bekerja, maka saya lah tanggung adik-adik saya semua 8 orang itu, 7 orang itu, yang akhirnya sampai mereka berjaya. Tapi bila mereka berjaya, mereka tidak pun kenang sikit pun jasa saya, tidak pun merasa hormat dengan saya, malah berusaha untuk membenci saya, untuk mengasingkan saya, untuk memulaukan saya. Ini satu keluhan-keluhan. Satu keluhan yang sangat, apa kita kata, sangat memilukan, okey, pada seorang kakak yang sudah pun berjasa kepada semua adik-adik sehingga adik-adik semuanya berjaya. Tetapi sampai ke saat-saat di ambang-ambang usia emas, kakak tidak lagi dihormati, kakak tidak lagi dirasakan penting, kakak tidak lagi diberikan perhatian. Ini pun satu tanda juga, satu petanda mengapa
tanda bahawa kita sangat sulit untuk memaafkan, kita sangat sulit untuk memberi maaf. Maka itu sebab itu pesan pada dia, belajarlah maafkan semua adik-adik. Jangan ungkit-ungkit lagi apa yang kita bagi. Jangan ungkit-ungkit lagi apa yang dibuat. Apa yang sudah dibuat tu yang sudah berlalu. Sekarang buku baru, hari baru, saat baru, umur baru. Tak ada umur dulu-dulu, tak ada lagi nak ikut kita. Maka sekali lagi sebab dia perempuan, maka biasanya perempuan ada satu PL yang sangat besar, sangat senang menyimpan kisah-kisah silam sampai jadi ulat dalam kepala. Oleh itu sekali lagi berpesan, jangan sampai simpan cerita yang tak ada faedah apa-apa, memenatkan kepala, penuh otak saja. Okey, sehingga akhirnya kita muka jadi tak cantik walaupun orangnya cantik. Oleh itu sekali lagi kita kata belajar memaafkan. Kalau kita mampu belajar memaafkan, bermakna kita mudah untuk mendapat kemaafan daripada Allah.